Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail dan hari ini kita ada Lenovo Moto M yang merupakan peranti dengan skrin 5.5 inci dengan resolusi 1080p bersama binaan berasaskan logam. Yang menariknya, peranti ini hadir dengan chip pemprosesan 8 teras Cortex A53 2.2GHz bersama memori 4GB RAM. Ia juga hadir dengan storan dalaman 32GB yang mana boleh dinaik taraf sehingga 128GB melalui storan luaran kad microSD. Di bahagian belakang ini, anda boleh lihat ia hadir dengan kamera 16MP f-stop 2.0 bersama kamera hadapan 8MP untuk kebolehan selfie. Apabila anda lihat pada sisi peranti, ia hadir dengan slot dual SIM yang mana berasaskan hybrid yang bolehkan anda untuk menggunakan kedua-dua SIM ataupun menggunakan salah satu SIM bersama storan kad microSD. Di bahagian atas ini, anda boleh lihat ia masih mengekalkan sambungan earphone jack 3.5mm dan juga di bahagian bawah ini ia menempatkan sambungan USB-C untuk pengenjasan pantas. Apabila anda teliti pada bahagian bawah ini, ia hadir dengan pembesar suara yang mana turut disempurnakan oleh penggunaan teknologi Dolby Atmos. Dari segi kemampuan bateri, ia juga hadir dengan kapasiti 3050 mAh yang mana boleh di-charge melalui sambungan pengecasan pantas Turbo Charge. Di Malaysia, ia telah dijual pada harga RM1,199 yang mana ditawarkan pada pengedar-pengedar rasmi Lenovo Malaysia. Jadi, sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk pandang pertama Lenovo Moto M. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.